Bismillahirrahmanirrahim. Uh, kita teruskan lagi dengan kita punya learning outcome. So hari ini kita nak uh, masuk kepada 11.2b, which is kita nak tahu uh, macam mana sebenarnya cell mediated immune response berlaku dan macam mana uh, humoral immune response berlaku. Okay. So untuk kali ni kita masuk dulu kepada cell mediated immune response. Um for your information, uh, apa yang saya akan ajar ni kemungkinan adalah basic okay? Uh, and then uh, mungkin ada penambahan lainlah pada diagram-diagram yang kamu akan jumpa dekat nota maupun uh, if you search online okey. Uh, tapi dia punya uh, basic au uh, sia sama sahaja. okay? Uh, so, tidak uh, tidak akan menyebabkan yang kamu jumpa extra-extra tu akan uh, larilah daripada yang apa yang saya ajar untuk video kali ni lah, hopefully, okay? Okay, jom kita masuk pada yang pertama. Uh, immune response yang pertama kita kena tahu under third line defense adalah cell-mediated immune response. Okay, untuk cell-mediated immune response, kita recap je balik, um, uh, dia adalah untuk kata intracellular pathogen Maksudnya pathogen yang dah infect kamu punya sel uh, And then contoh lain adalah uh, Infected cell tadi And then contoh lain adalah cancer cell um, Ataupun uh, transplant cell okay? And then kalau uh, kita kata patas, uh, pasal cell mediated immune response uh, kita Pathogen tu boleh berbentuk virus ataupun berbentuk bakteria ok? Ok, kata kalau kita ambil virus dalam contoh kita punya a uh, patogen untuk cell mediated immune response Ok, uh, saya tunjuk dulu a uh, bigger picture apa yang saya dah prepare Okay. So sampai situ sahajalah. It looks like too much tapi actually sebenarnya tak banyak. Cuma saya pecah-pecahkan dia supaya lebih senang nak explain one by one lah. So saya explain agak lambatlah. Okay. Okay. So yang pertama katakanlah virus masuk dalam badan kamu. Okay. A pathogen ataupun virus invaded your body. um, Sebelum tu kita jangan cakap lagi pasal sel kita infected uh, with the virus ataupun pathogen uh, Kita cakap je dulu virus tu invade kita punya body Okay after that uh, Lepas virus tu masuk dalam badan kamu uh, Katakanlah uh, white blood cell uh, which is dalam case ni adalah macrophage uh, So yang warna hijau ni adalah uh, makrofag. So saya dah label lah makrofag dekat situ. So apa yang berlaku, makrofag ni dia akan engulf. Okay, so dia akan engulf pathogen ni uh, untuk masuklah dalam diri dia lah. Okay, so bila dia engulf, dia akan break down the Uh, pathogen okay. Uh, so bila dia break down, ok kejap kita tulis dulu so virus uh, masuk dalam ni kita tulis uh, engulf And degraded. Okay. So selepas macrophage engulf the virus, so macrophage akan degrade lah dalam ni. Uh, dengan bantuan hydrolytic enzyme uh, daripada uh, lysosome for example. Okay. Okay selepas virus tu ataupun pathogen tu kita dah degrade, uh, akan ada serpihan daripada virus tu yang kita panggil sebagai antigen fragments. Okay, uh, maksudnya fragment, parts of the pathogen tu dia dah jadi kecil-kecil macam ni lah. Uh, so, kalau satu microorganism tu macam ni and then bila kita dah degrade, dia macam ada dia punya sisa-sisa ataupun uh, serpihan dia, kita panggil antigen fragment and then kita tahu untuk macrophage, dia ada class 2 MHC. So ingat lagi tak MHC ni adalah antigen presentation maksudnya dia yang akan pegang antigen fragment tersebut lah untuk kita display dekat surface of macrophage. Okay boleh faham? Okay, so uh, disebabkan makrofaj ni ada MHC class 2, class 2 MHC. So MHC ni akan bergabung dengan antigen fragment tu menjadilah satu structure yang satu structure ni yang kita panggil sebagai antigen MHC complex. Okay, boleh faham eh? So class 2 MHC bergabung dengan antigen fragment so kita akan dapat antigen MHC complex. Okey, Uh, after that, uh, antigen MHC complex ni dia akan pergi kepada surface of the macrophage untuk kita displaykan antigen tersebut. Uh, nanti saya beritahu kenapa kita kena display antigen ni dekat surface of macrophage. Okay, okay after that, uh, kalau macrophage ni dia display antigen dekat surface dia, kita boleh katakan macrophage ni sebagai a uh, sel yang present antigen. So dengan kata lain bahasa Inggeris dia adalah antigen presenting cell, APC. Uh, untuk class 2 MHC walaupun dia present juga antigen dekat surface of uh, macrophage tapi dia bukan sejenis sel. Uh, so kita tak boleh katalah MHC ni adalah uh, APC antigen presenting cell. Dia adalah antigen presentation sahaja, okey? so structure yang akan uh, memegang antigen fragment tersebut. Okey, selepas tu apa yang berlaku bila antigen kita dah display dekat surface uh, of macrophage tadi barulah helper T cell akan datang, okey? Uh, sebab itulah saya kata tadi kenapa kita kena display antigen dekat uh, surface of the macrophage sebab kita nak attract helper T cell untuk datang bind pada antigen tersebut. Okay, after helper T cell dia dah datang bind pada um, antigen MHC kompleks pada surface of macrophage ni, uh, baru lah macrophage dia akan release cytokine yang kita namakan sebagai uh, interleukin 1. So kita pun buatlah anak panah ke sini. Uh, so uh, macrophage akan release cytokine kepada helper T cell which is interleukin One. Okay boleh Okay so kita buatlah dekat sini perkataan dia Macrophage release interleukin 1 sebab apa To activate helper T-cell Okay uh, sebab masa uh, helper T-cell ni bind kepada macrophage Masa awal-awal dia dalam bentuk inactivated Okay So bila saya kata dia inactivated maksudnya dia tak boleh undergo nanti proliferation, tak boleh nak undergo differentiation and so on. Uh, so sebab tu kita kena suruh macrophage ni release interleukin 1 supaya kita boleh activate helper T cell. Okay. Okay so kita berhenti dulu sampai macrophage release interleukin 1. Ada satu benda saya nak cakap. Hmm, ni mungkin penambahan je lah eh. Uh, untuk kita make surekan helper t cell ni bind kepada uh, antigen MHC complex ni so kita memerlukan uh, satu glycoprotein ni ataupun satu co-receptor yang kita namakan sebagai CD4 so CD4 ni dia membantu communication antara helper t cell dan juga antigen presenting cell so antigen presenting cell kita adalah makro, makrofage macrophage okey uh, so ni extra information lah uh, So CD4 ni dia adalah co-receptor yang membantu helper T cell untuk uh, communicate dengan antigen presenting cell which is dalam kes ni adalah macro macrophage. Okay. and then dekat helper T cell ni ada T cell receptor ni. Uh, receptor ni adalah untuk kita bind pada uh, antigen MHC complex tadilah. Okay. Okay settle. Okey kita berhenti tadi macrophage release interleukin 1 untuk activate helper T cell okey okey after that uh, bila helper T cell dah dapat interleukin 1 in uh, helper T cell yang inactivated tadi dia akan become activated helper T cell okey uh, so bila helper T cell become activated dia akan differentiate and proliferate uh, macam mana dia differentiate and proliferate dia akan divide by mitosis lah untuk menjadi apa pertama dia boleh jadi memory helper T cell yang kedua dia boleh jadi clones of activated helper T cell uh, maksudnya daripada satu activated helper T cell ni uh, kita boleh dapatkan banyak lagi Uh, clone of activated helper T cell dan juga kita boleh dapatkan memory helper T cell. Okey, untuk memory helper T cell saya tinggalkan dekat kamu untuk uh, faham fahamkan sebab dia tidaklah uh, I would say Uh, dia penting tapi not as important as yang ni lah. Sebab yang ni saya nak cakap lebih lagi. Okay? Dia pun saya dah ulas sebab ni uh, in the previous video. Okay, kita pergi kepada yang ni. Okay, after that. Uh, clones of activated helper T-cell. Dia akan mula secrete uh, another cytokine yang kita panggil sebagai interleukin 2 untuk activate cytotoxic. T-cell. Okey? Uh, so, maksudnya activated helper T-cell ni sebenarnya once dia activated, dia differentiate proliferate menjadi ini dan juga ini. So, untuk yang activated helper T-cell yang dah banyak-banyak tadi, dia akan secret satu cytokine yang kita panggil sebagai interleukin 2 supaya apa? Supaya kita boleh activate um, cytotoxic T cell. So untuk cytotoxic T cell saya buat sebagai Tc lah, okay? Okay after that uh, selepas cytotoxic T cell activated once again sama macam yang tadi ni, cytotoxic T cell akan proliferate and differentiate menjadi memory cytotoxic T cell dan menjadi clones of activated cytotoxic T cell ah uh, so ada banyaklah kita boleh dapat cytotoxic T cell. Okey, kenapa kita nak memperbanyak last kali kita nak memperbanyakkan cytotoxic T cell? Sebab untuk cell mediated immune response, kita tahu dia terlibat dalam uh, dia melibatkan intracellular pathogen, maksudnya pathogen yang dah invade ataupun infect your Uh, cell. So your infected cell tu kita nak pecahkan dia Kita nak musnahkan dia So kita kena bantuan cytotoxic T cell lah Sebab tu last kali uh, kita nak ada banyak clone of activated cytotoxic T cell Okay Okay uh, seterusnya Uh, cytotoxic T-cell yang dah activated tadi Dia akan pergi kepada tempat yang terkena infection tersebut lah uh, Katakanlah dekat perut ke Ataupun dekat area-area mana badan kamu lah Yang sel dia dah infected Okay uh, Itu yang pertama um, Okay uh, Tapi berhenti dulu Kita berhenti sampai activated cytotoxic T-cell Pergi kepada area of infection Sebenarnya masa uh, pathogen tu dah invade kamu punya body and then macrophage dia dah buat kerja dia untuk engulf the pathogen dalam masa yang sama bila kita kata sel kita infected maksudnya sel kita pun uh, dengan kata lain uh, virus tu dah invade lah kita punya sel okey Uh, so ada dua lah dekat sini virus masuk. Pertama, uh, macrophage, macrophage yang akan engah virus ataupun patogen. Yang kedua, sel kita tu sebelum dia become infected uh, dia terdedah dulu kepada patogen yang dah masuk dalam badan tadi. So once again, virus tu akan masuk ke dalam kita punya sel, menyebabkan sel kita become infected. Uh, so se sebenarnya benda ni berlaku dalam masa yang samalah masa macrophage tengah cari virus tadi. Dan juga masa virus tu dia dah terlepas daripada macrophage, dia dah infect kita punya sel, okay. Uh, so once again, sama juga macam macrophage, uh, bila virus tu dah masuk dalam kita punya sel, so virus tu dia akan di-breakdown atau degraded menjadi uh, smaller particle yang kita panggil sebagai antigen uh, fragment, okay. And then uh, apa yang berlaku and, uh, untuk kita punya sel, kita ada class 1 MHC. So saya kata untuk infected cell yang ada adalah MHC class 1, Okay. And then uh, antigen fragment tadi yang daripada uh, patogen ni yang dah invade kita punya sel, dia akan bergabung dengan class 1 MHC membentuk uh, antigen MHC complex. After that, antigen tersebut akan kita display pada surface of our infected cell. Okay, once again, kenapa kita display antigen tersebut dekat infected cell kita? Sebab kita nak nak attract cytotoxic T cell yang dah activated tadi untuk datang bind. Sebab apa? Sebab kita punya aim last sekali untuk cell mediated immune response adalah kita nak lyse kan atau kita nak destroy musnahkan kita punya infected cell okay? ha so itu aim kita that's why lah uh, untuk infected cell kita dia kena juga display antigen dekat surface okay? Okay, once uh, antigen tu kita dah display dekat surface of our infected cell barulah cytotoxic t cell yang dah teractivated tadi dia akan datang dan bind pada kita punya infected cell okay? And then ada penambahan dekat sini um, untuk uh, cytotoxic T cell, uh, co-receptor yang akan membantu dalam signaling and communication antara infected cell dengan cytotoxic T cell adalah CD8, okay? Macam macrophage tadi adalah um, CD4, okay? Uh, so jangan tertukarlah Okay Okay. Um, kita berhenti sampai situ and then kembali kepada infected cell kita ni kalau infected cell kita ni di display antigen dekat dia punya surface infected cell kita kita boleh juga namakan dia sebagai antigen presenting cell sama juga macam macrophage lah bila macrophage display antigen dekat surface uh, dia punya membrane uh, so kita boleh panggil macrophage sebagai APC juga antigen presenting cell Okey uh, yang bulat-bulat saya le uh, buat dalam ni saya lupa nak label ni adalah perforin okey Uh, so ingat tak perforin ni yang akan buat pore pada infected cell okey uh, so selepas cytotoxic t cell dah bind kepada antigen MHC complex yang ada pada surface of infected cell apa yang berlaku cytotoxic t cell dia akan release perforin kepada infected cell uh, so kita pun buatlah uh, dia release perforin dekat infected cell Okay, once cytotoxic T cell dia release perforin kepada infected cell, dia akan membuat apa? Perforin tu akan buat pore lah dekat kita punya infected cell. Okay. Uh, so, tadi ni dah ada perforin lah dekat sini. Okay, so bila kita dah buat pore dekat infected cell, apa yang berlaku adalah... Hmm, um, ions dengan water daripada luar akan masuk ke dalam kita punya infected cell. Uh, ha, so kita buatlah H2O dan juga ion, uh, ions. Okay? Uh, ikut kamu lah nak buat plus uh, charge pun tak kisah. Okay? Uh, so kita buatlah H2O dengan ions akan uh, masuk ke dalam infected cell. Okay. Okay, uh, after that, bila H2O, water dengan ions dah masuk uh, ke dalam infected cell, menyebabkan infected cell kita tu lyse. Okay, uh, so inilah perkataannya, okay, um, dying infected cell ataupun lyse the infected cell, okay. Hmm, saya terlupa ada satu benda lagi yang saya lupa cakap Saya uh, cytotoxicity cell uh, masa dia release perforin dia release juga granzyme okay? uh, so kita tambah lah kat sini perforin dan juga granzyme so granzyme ni function dia adalah untuk uh, induce apoptosis uh, maksudnya induce cell death of the infected cell Okay. Okay so bila kita punya uh, infected cell kita tu dah lies ataupun dah die uh, Apa yang berlaku kita punya cytotoxic T-cell pun akan unattach lah Unbind daripada kita punya infected cell And then cytotoxic kita nak buat apa? Cytotoxic kita akan pergi cari lagi mana infected cell yang dia nak uh, musnahkan Okay uh, so bukan dia buat satu kerja je okay Uh, maksudnya bukan dia cari satu sel saja, Dia cari lagi mana-mana sel Yang present Mana-mana infected cell kita Yang present antigen dekat surface lah uh, Sebab kalau infected cell kita Tak present antigen dekat surface Totoxic T cell pun sebenarnya tak tahu uh, Untuk bind dekat mana okay? uh, That's why lah Kena juga uh, kita punya Infected cell display antigen Dekat surface selain daripada Macrophage tadilah untuk buat kerja yang macrophage tadi tu sebab kita nak activate helper T cell. Kalau kita tak activate helper T cell, kita tak boleh activate cytotoxic T cell. Ah, uh, that's why kena ada juga macrophage lah. Okay. Okay, I think actually that's all uh, untuk cell mediated immune response. Okay, harapnya boleh difahami.